Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Okey, baik. Selesai kita di bahagian Marwah ini. Bunting. Menandakan kita telah bertahalul lah. Selesai. Dan sekarang ini perlu dipulangkan semula skuternya ke bahagian Safa, ya. Dipastikan nak buat video ke, nak buat rakaman ke, tunggu selesai habis dah tahallul, boleh rakam, tak ada masalah. Okey, yallah. Alhamdulillah, hari ni umrah yang kedua. Kita dapat bertawaf di bawah tadi dan juga bersa'i dengan skuter. Cuma hari ni kita mulakan tawaf tadi tu selepas zuhur. Ya, memandangkan saya jaga dua hotel, Olayan dan juga Safwah. Jadi kita nak kena aturkan masa tu dengan cantik lah. Cuma cabaran sikit, selepas zuhur ni memang ramai betul. Hari ni memang itu padat sekali. Nak Jumaat besok? Memandangkan esok nak Jumaat. Semalam ni malam Jumaat, ramai geng-geng Arab mula membanjiri Mekah. Bawa anak-anak, isteri semua, cuti esok kan. Jadi selepas zuhur tadi memang padat. Boleh katakan tawaf ada yang berhenti lah. Pusingan tu berhenti kejap, sambung jalan kemudian kan, lebih kurang 1.5 jam untuk tuju pusingan. Yang lazimnya bertawaf ini normal dalam 45 minit boleh habis kan, lebih. Jalan terus saja, tapi hari ini agak lebih sikit jam. Jadi kita selesai tawaf dan dekat asar dah, so kita ambil dulu skuter. Lagi 10 minit nak asar, jadi kita jangan mula dulu sa'i kalau boleh kan. Pergi ambil skuter, kita semayang asar dulu kat tempat tawaf kan, dalam masjid. Jadi jangan mula dulu sa'i, jadi senang, kita tak ada kelam kabut. Dah habis semayang dengan tenang, barulah mulakan sa'i kan. Ini pun lagi sejam nak maghrib lah ni kan. Kita musim sejuk ni, masa solat ni pendek betul, 12 siang dan malam ada sikit panjang lah. Jadi kepada tuan-tuan yang ingin mengambil skuter, terus kan boleh rujuk video-video saya sebelum ni, laluan untuk ambil skuter. Bayarannya RM57.50 untuk sa'i sahaja single seat, RM115 untuk double seat. So kali dua lah, RM57.50 kali dua. Ya, jadi alhamdulillah menjelang maghrib ni nampak dah kurang sikit lah orang dekat tempat sa'i ni. Oh, dah habis. Ni pun nampak kurang sikit dah orang bersa'i. Dan kita pulang balik semula skuter ni di tempat pengambilan skuter ni. Okey, baik. InsyaAllah jumpa lagi pada video yang datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.